Kita sambung sesi kuliah kita dengan subtopik seterusnya iaitu Vibration Isolation System with a Rigid Foundation. Maksudnya dalam kes di sini, in between rotating mass ataupun vibration mass, kita letakkan satu resilient member dan pada foundation. Sebagai contoh, di mana kita ada satu mass, and then kita letakkan rubber damper, kemudian yang bawah ini adalah foundation ataupun base. Jadinya basically kalau kita nak jadikan dia dalam bentuk mathematical modeling, mass yang bergetar ianya akan mempunyai forcing frequency. Untuk case ni adalah Ft equals to Fo cos omega t. So Fo adalah force yang terhasil, cos adalah type of harmonic motion, omega adalah forcing frequency dan t adalah time. Dan xt ni adalah efek ataupun kesan terhadap masa ataupun getaran terhadap masa. Dan daripada the actual on-site, kita boleh jadikan dia dalam bentuk mathematical modeling. Yang ini dalam bentuk mathematical modeling, di mana resilient member kita boleh ubah dia menjadi spring system dan damping system. Dan jadinya untuk spring, kita akan menggunakan spring coefficient iaitu K. Dan untuk damper, kita akan menggunakan damping coefficient untuk mengira berapa banyak dissemination of vibration energy yang dapat diabsorb ataupun dapat diisolate daripada mesin kepada foundation ataupun base. Okay, so reduction of force transmitted to foundation, this will be the basic equation of motion iaitu m double dot plus cx dot plus kx. Yang ini adalah untuk translation. Dalam case tadi, translationnya adalah moving vertically. Dan seterusnya adalah Fo cos omega t adalah disebabkan ianya adalah forcing vibration. Ianya bukan free vibration, ianya adalah forcing vibration, jadinya kita akan letakkan perimeter of Fo cos omega t. Dan kita kena assume bahawa tindakan yang terhasil ataupun getaran yang terhasil adalah dalam bentuk harmonic motion, di mana xt equals to x cos omega t minus phi. Dan whereas the x equals to Fo divided by square root of k minus m omega power of 2 kurungan power of 2 plus omega power of 2 c power of 2, and then phi angle adalah tan power of tan inverse w c omega c divided by k minus m omega power of 2. So yang ini adalah displacement pada mass. Seterusnya kita nak mengkaji Ft. Ft adalah force yang transmit to the foundation. Tadi adalah Fo adalah force yang terhasil pada mass tersebut. Ft ni adalah transmission to foundation. So bagaimana kita nak menganalisis force yang transmit pada foundation adalah dengan menggunakan equation Ft equals to kx plus cx dot. Di mana dalam sistem tadi kita dah dapat lihat bahawa resilient member kita boleh modelkan ia dalam spring and damper system. Dan seterusnya adalah xt ini dan x dot t kita dapat daripada this particular equation, just a substitution process sahaja. So yang ini xt, so bila kita differentiatekan dx over dt, kita akan dapat dalam bentuk negatif c omega x sin omega t minus phi. So, magnitude of total transmitted force, Ft. Macam mana kita nak kira? Kita akan menggunakan Ft square root of kx power of 2 plus cx dot power of 2. Ianya dapat daripada notation di atas ini. Kalau ikut kat sini, yang ini adalah pada paksi X, yang ini adalah pada paksi Y. So, kita akan dapat resultant force yang acting. Kemudian kita substitute dengan menggunakan notation of omega, C and K and X.
dan seterusnya ianya berkaitan dengan this will be the total formula terhasil daripada mana? Terhasil daripada equation yang di atas ini. Kita just buat a substitute di mana nominator ataupun parameter yang di belah atas kita darabkan dengan square root of k power of 2 plus omega power of 2 c power of 2. Okey, seterusnya, bila kita dapat tahu Ft adalah transmissibility force dan Fo adalah force yang terhasil pada mass tersebut, bila kita nisbahkan ia, kita akan dapat tahu the value of Tr. Tr stand for transmissibility, di mana rumusnya adalah square root of k power of 2 divided by omega 2 C power of 2 divide by K minus M omega power of 2 dan dalam kurungan power of 2 plus omega 2 C2. So, bila kita refresh balik pada chapter yang pertama ataupun chapter yang kedua di mana saya ada highlight berkaitan dengan fundamental of vibration formula, C over M equals to 2 zeta omega N. Zeta adalah unit untuk damping. Damper, so zeta equals to C over CC, di mana C adalah damping coefficient, CC adalah damping critical coefficient. Dan seterusnya omega N, yang ni adalah semua pelajar sedia maklum di mana ianya sama juga dengan square root of K over M. So bila kita simplifykan those two equation ini, masukkan ke dalam sini, kita akan dapat satu lagi formula yang telah disimplifykan dalam parameter of R. R will stand for omega divided by omega N. Ingat, omega adalah forcing frequency dan omega N adalah natural frequency pada sesuatu sistem. Okey, kita tengok balik pada graf yang di bawah ini. Bila graf yang di bawah ini ada dua aksis, iaitu aksis yang horizontal kita gunakan adalah untuk R, iaitu frekuensi ratio omega divide by omega N, dan untuk vertical axis kita akan tunjukkan transmissibility ataupun TR. Okey, yang ini adalah graf untuk single degree of freedom system, di mana kalau para pelajar lihat pada square root of 2 iaitu lebih kurang 1.414, ianya adalah line pecahan di antara amplification region dan isolation region. Sebab tu as a mechanical engineer, you need to determine at which forcing frequency your system operate, and then seterusnya kamu kena analyze the natural frequency. Daripada analyzing the natural frequency, kemudian kamu akan dapat transmissibility. Bila transmissibility, you dah boleh tahu kita nak introducekan which type of damper and then which type of spring in order for you as a mechanical engineer to reduce the amount of vibration at machinery. So untuk case ni, di mana untuk amplification region, di mana frekuensi ratio kurang daripada 1.41, ianya akan menunjukkan vibration value yang makin meningkat. Bila transmissibility value meningkat daripada 1, ianya menunjukkan bahawa di mana foundation, getaran yang terhasil pada foundation adalah lagi tinggi daripada getaran yang terhasil di mass ataupun di sesuatu sistem tersebut. So untuk case ni, kalau pelajar lihat di mana kalau tiada undamp, maksudnya tiada damper, jadinya ianya kalau menghampiri resonance, iaitu omega sama juga dengan omega N, akan berlaku resonance, iaitu infinity of vibration energy. So seterusnya, kalau ikutkan kita introduce one damper. For example, damper tersebut mempunyai zeta equals to 0.25. So bila 0.25, ianya pada amplification region akan meningkat, tapi bila ianya rotating frequency terus meningkat, ianya akan berada dalam isolation region. So kita nak kena tahu first kali adalah forcing frequency. Dan kalau dilihatkan dekat sini, lagi tinggi value of nilai zeta, transmissibility yang terhasil akan lagi kurang.
Maksudnya lagi baguslah suatu sistem tersebut. Dan kalau dilihatkan, to achieve isolation for force transmitted Ft to the foundation should be less than excitation force Fo. Di sini ia terangkan lagi sekali, kalau dilihatkan daripada rumus yang di atas ini, kalau value Ft ini meningkat, jadinya transmissibility pun akan meningkat. Kalau value TO meningkat, value transmissibility ini akan berkurang. So akan ada dua possibility, di mana kita kalau boleh kita nak menghasilkan suatu sistem tersebut, kita nak memastikan bahawa getaran yang terhasil tidak akan ditransmit kepada foundation ataupun kepada structure yang lain. Okay, so seterusnya, isolation of source of vibration from surrounding for a small of damping ratio, iaitu C. So kita boleh straight away menggunakan formula TR equals to 1 over R power of 2 divide by 1. Yang ini hanya untuk R lagi besar daripada 1.414 ataupun small zeta. Tadi kita dah tengok kalau small zeta pada amplification region ianya akan meningkat, tapi bila forcing frekuensinya lagi tinggi, jadinya ianya akan melebihi tahap di mana resonance berlaku, so ianya akan masuk ke dalam isolation region. For undamped system, maksudnya C equals to 0, so kita boleh menggunakan kaedah omega n square root of K over n, di mana ini sama juga dengan G over square root of G divide by delta ST ataupun delta static, dan omega seperti yang semua pelajar tahu bahawa ianya sama juga dengan 2 pi n divide by 60. So n ni adalah revolution per minute, dan yang ini adalah basic of dynamics. Di omega ataupun W equals to mg equals to K delta ST. So yang ini adalah bagaimana ianya boleh terjadi, rumus square root of G over delta ST. Dan by defining R equals to omega over omega n, dan kita refine, ditune balik, masukkan formula, kita akan dapat 2 pi n divide by 60 square root of delta ST divide by G, and then kita akan dapat square root of 2 divide by R, 2 minus R divide by 1 minus R, where R defined as a quality of the isolator. Jadinya untuk case ni, di mana kalau kita lihat bahawa TR sama juga dengan 1 minus R, jadinya R ni value-nya sepatutnya kena, kalau boleh ianya menghampiri pada 1. Itu yang lagi bagus. Kalau R-nya kosong, mungkin kualitinya tidak bagus. Dan seterusnya N, yang ini adalah rearrangement saja formula. Kita akan dapat seperti dalam slide di atas. Okey, dan statement yang terakhir adalah berkaitan dengan this equation can be used to generate a graph of N versus of log n versus log delta for different values of R. Jadi kita yang sendiri yang menentukan sama ada bila kita introduce a resilient member, adakah ianya berada dalam amplification region ataupun isolation region. So the graph shown next slide use to define which quality of R that we want to introduce in our system. For example, kita dah tahu dah case bahawa excitation frekuensi contohnya adalah 1500. So 1500 macam mana kita nak supaya ianya tidak menghampiri kepada resonance. Benda yang kita nak elak sebenarnya pada pelajar adalah resonance, pada line resonance with natural frequency. So tak kisah kalau kita boleh introduce, contohnya saya nak amplitude atau
amplitude yang terhasil ataupun displacement yang terhasil adalah rendah. So kita boleh, contohnya saya target adalah 0.015, 0.115 amplitude hasil. So ianya berada pada tahap magnification. Dengan menggunakan R ataupun quality of isolator adalah, ataupun transmissibility dia adalah 1.1. So is acceptable. So ianya bergantung. Kalau ikutkan lagi sini, lagi tinggi rotating of the machinery ataupun forcing frequency, ianya automatically berada dalam isolation region. Sebab tu sebenarnya lagi tinggi cycle ataupun lagi tinggi revolution per minute per machine, ianya vibration yang dihasil akan berkurangan.